Pelaburan Hartanah Berhad PHB akan membangunkan 4 projek baru dengan nilai pembangunan kasar RM1.5 bilion. Projek tersebut merangkumi pembinaan 2 menara pejabat di Jalan Bangsa dan Konleh, yang mana projek hospital di kawasan Pencala serta pusat komersial di Terengganu. Pengarah Urusan Kumpulan dan Ketua Pegawai Eksekutif Pelaburan Hartanah Berhad PHB, Datuk Kamaluddin Kamalul Arifin Osman berkata, kesemua projek dijangka siap dalam tempoh 2 hingga 3 tahun. Continue to develop our own properties and insyaAllah when the time is right, you know, when the property is budget enough to be injected into the fund, we will launch into the market, you know, creating more additional units to the for AHB and for more people try to participate in this game. PHB memiliki 19 buah aset dan simpanan tanah seluas 100,000 hektar untuk pembangunan dan turut menjana unit amanah hartanah Bumi Putera AHB dengan pelaburan serendah RM100. Datuk Kamalul ditemui pada pengumuman promosi cabutan bertuah simpan, labur dan menang.